Sebut dalam hadis sahih bahawa orang yang bantu menguruskan jenazah, solatkan jenazah, dia dapat pahala satu qirat, satu bukit Uhud. Tapi kalau dia iring jenazah sampai tanah kubur, dia dapat pahala dua qirat, dua lebih besar daripada dua bukit Uhud. Terpulang pada kita. Allah ni dia bagi tawaran demi tawaran kepada kita Offer demi offer kepada kita Kadang-kadang kita tak teruja Tak excited dengan tawaran Allah Ta'ala Semua pilihan di tangan kita Nabi kata Siapa yang hari ni dah iring jenazah Kita orang lelaki ni bila dengar Orang perempuan pun sama Bila dengar ada kematian Perbetulkan perbuatan kita Terutama dalam grup whatsapp kita Sapa admin grup whatsapp tolong tegur sahabat-sahabat kita bila dengar ada berita orang mati bukan sen al-fatihah bukan itu bukan ajaran dalam agama yang diajar dalam agama apabila kamu mendengar berita kematian maka katakanlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan mendoakan mereka Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu wa anhu kalau perempuan Allahumma ghafir laha warhamha wa afiha wa'fu wa anha kalau hari tu dia meninggal berapa sembilan orang sepuluh orang sekaligus yang kena langgar dengan trailer kita dengar masa dia berita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un doakan mereka Allahumma ghafir lahum warhamhum wa afihim wa'fu wa anhum ini sepatutnya tapi kita ni berlumba-lumba kat dalam grup WhatsApp. AJK masjid pun sama, Mereka pun tak ngerti rupanya. Dia tak mengaji. Kaedah dalam agama tu bukan kita hantar Al-Fatihah, Al-Fatihah dak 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 yang tu dak. Kaedah yang betul adalah dengan sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dan kemudian mendoakan mereka. Tuan-tuan, doa dia sebenarnya panjang. Tapi kita ni memang jenis tak berapa hapai. Ambil yang pendek sudahlah. Apa yang paling pendek yang Nabi ajar? Allahumma gfirli walaha. Ya Allah ampunkan aku dan dia kalau yang tu perempuan. Allahumma gfirli walahu. Ya Allah ampunkan aku dan dia lelaki itu. Yang ni yang meninggal. Allahumma gfirli walahum. Kalau mereka mati ramai Ampunkan aku dan ampunkan mereka semua Ah ha, tu dia. Ya. Jadi kita ni disuruh apabila dengar berita jangan lagi dah berhenti siapa yang duk duk hantar al-Fatihah al-Fatihah hantar baca pun dak. Hantarnya. Dak itu bukan kaedah dalam agama. Kita betulkan. Siapa yang sayang kepada agama, sayang pada diri dia, sayang pada nabi, buat ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa ada dalam grup yang ada ilmu wajib bagi dia memberi peringatan bukan dia duduk diam wajib bagi dia memberi peringatan dan dalam bab hantar jenazah ini apabila kita dengar berita maka kita kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dan mendoakan dia kemudian sesegera mungkin bagi kita orang lelaki sesegera mungkin menziarahi jenazah keluarga jenazah tersebut yang perempuan dak La ni pula pelik Yang mati orang lelaki Yang keliling dia tu semua orang perempuan Macam Yasin Tak kena Itu bukan sunnah dia Sunnah dia adalah orang perempuan Nabi kata Rumahmu adalah masjid terbaik bagimu Duduk di rumah ya Jadi kita orang lelaki disuruh pi, Suruh bantu daripada awal Bantu memandikan jenazah Bantulah siapa-siapa yang duk urus jenazah kita pi tolong dapat pi cedok ayam sikit-sikit pun jadi. Bantu kafan jenazah, angkat jenazah daripada tempat mandi mai masuk nak kafan ke apa yang lebih kurang. Solat jenazah ni jangan sesekali tinggalkan. Kadang-kadang eh, pihak masjid kena ambil peduli bila mana saudara mara depa mai dekat luang tu depa tu lebih sepatutnya duduk solat untuk ahli keluarga mereka kena panggil adik-beradik saudara mara depa yang mai ramai-ramai mai solat jenazah sekali. Hak tu memang itu yang terbaik doa daripada ahli keluarga darah daging mereka itu sendiri. Maka kita bantu untuk solat jenazah paling mudah solat jenazah tak ada rukuk tak ada sujud apa pun tak ada angkat tangan Allahu akbar. Jenazah ada depan kita angkat tangan kita tahu dah niat kita memang nak sembahyang jenazah. Tak payah du'usalli ka nawaitu sawmarudin. Tak payah duk fikir pelik-pelik. Angkat tangan Allahu Akbar, baca Fatihah, suruh tak payah. Suruh tak payah. Allahu Akbar selawat Nabi. Selawat mana hak terbaik sekali? Tu masa duduk tahiyat akhir tu. Hak tu paling baik sekali. Allahu Akbar yang ketiga baca doa. Ustaz tak ingat ustaz tu. Hmm, tengok muka pun kenal ya. Kan? Tak apa ustaz oi, tak apa. tu imam baca cukup selesai. Tu so, imam baca Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madqalahu bil ma'i wa salji wal barad wa naqihi min al khataya kama yunaqqu as-saubul abyad min ad-danas ila al akhir al ayah. Mai rakaat keempat Allahu akbar tak mau baca doa pun tak apa dah boleh bagi salam terus lah. Kalau nak baca doa boleh baca Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu pun boleh tak ada masalah. Selesai perkara habis solat jenazah. Jangan berhenti situ. Kita orang lelaki ni yang macu-macu ni jangan berhenti di situ. Sebab Nabi kata iring jenazah sampai tanah kubur. Bagi orang yang tak ada urusan lain, maka ambillah ruang untuk iring jenazah sampai tanah tanah kubur. Kenapa? Sebab Nabi betul-betul sebut dalam hadis sahih bahawa orang yang bantu menguruskan jenazah, solatkan jenazah dia dapat pahala satu qirat satu bukit uhud tapi kalau dia iring jenazah sampai tanah kubur dia dapat pahala dua qirat dua lebih besar daripada dua bukit uhud terpulang pada kita Allah ni dia bagi tawaran demi tawaran kepada kita offer demi offer kepada kita kadang-kadang kita tak teruja tak excited dengan tawaran Allah taala semua pilihan di tangan kita Contoh tuan-tuan kita ambil wuduk dekat situ. Kita ambil wuduk. Lepas ambil wuduk. Nabi ajak kita baca doa. Ashadu an la ilaha illallah wahda la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Apa kata Nabi? Orang yang berwuduk dengan sempurna lalu berdoa sedemikian. Maka Allah buka lapan pintu syurga. Masuklah kalian ke dalam syurga. Melalui mana-mana pintu yang kalian suka. Tapi kita sampai tua kadang-kadang tak apa juga. Keliru. Keliru. Ha, okay. Kajian demi kajian dilakukan oleh sahabat-sahabat kita dan mendapati ramai daripada kita yang umum bertambah, bertambah, bertambah dan bertambah. Dan ilmu agama tak capai tahap fardu'ain asas. Rugi sangat-sangat Hanya diri kita lah Orang lain tak ada rugi apa-apa So kita kena tambah kebaikan Dan jadi ni Bila kita apa iring jenazah Kalau kita belajar di dalam kitab fiqih sunnah Kalau kita bawa kereta Kita dilarang duduk di hadapan kereta jenazah Sunnah dia adalah Berada di belakang kereta jenazah kalau berjalan kaki tu tak ada masalah boleh duduk depan, kanan, kiri dan belakang. Tapi kalau berkenderaan maka jenazah sepatutnya berada di depan melainkan ada satu motosikal dia jadi apa nama ni tourist guide. tu kan ya. Dia tunjuk jalan nak pergi kubur mana-mana, yang tu tu tak ada masalah. Hanya agama tunjuk pada kita. Iring sampai tanah kubur, bantu kalau boleh kita bantu gali kubur, gali kubur kubur dalam bagi orang lelaki paling tidak paras dada lebih dalam lebih baik lebih dalam lebih baik buh enam kaki kali dengan tiga kaki dalam apa kemudian lebar dia tiga kaki dalam dia enam kaki lebih kurang macam tu saja kan ya dan kalau diberi pilihan di antara syaqq lubang di bahagian tengah dengan lahad lubang di bahagian tepi Maka sunnah kata lahat adalah lebih utama Masukkan jenazah di lahat yang bahagian tepi itu Adalah bertepatan dengan sunnah Nabi SAW Kerana Nabi ketika wafat juga dimasukkan dalam lahat Itu sunnah nah, Tapi hari ini kita banyak buat kerja mudah sikit Walaupun dalam keadaan kubur kita tu tanah elok, tanah tak runtuh, tapi kita buat turun sekali dengan keranda, kita biar tentu saja. Ha, itu rugilah. Ya, sunnah tu tidak tercapai. Kenapa? Rugi. Allah kata, Qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni. Fattabi'uni yuhbibakumullah. Wa yaghfir lakum zunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Ali Imran surah ketiga ayat 31 Allah kata, Wahai Muhammad, bagi tahu kepada mereka umatmu siapa-siapa yang mengaku dia cinta pada Allah fattabiuni ikut aku ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa keistimewaan dia fattabiuni yuhibbukumullah orang yang ikut Nabi dapat kasih sayang Allah. Wa yaghfir lakum dhunubakum orang yang ikut Nabi dapat keampunan atas segala macam dosa dia. Apa lagi yang kita nak Simple hidup kita ikut saja sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masukkan jenazah, bubuhlah papan ke apa kali bubuh-bubuh last sekali. Tinggikan sedikit apa nama tanah di atas kubur tu satu jengkai. Tinggi dia boleh dalam bentuk bukit, boleh juga dalam bentuk empat segi macam tu. Nak menunjukkan bahawa itu kubur baru, jangan lalu dan langkah takut orang tak perasan. Yang tu saja. Cuma lepas seminggu tambah-tambah musim hujan Kita kena pilah tambak balik tanah sebab dia Dia mendap, itu logik Cuma kita orang Melayu pula Dia percaya orang mati jadi hantu Dia tak tahu dia nak mati Kita jangan pi jangan pi Kita pi kubur tengok ada lubang Ini bela apa ni Hantu raya ke apa Orang Melayu dia nanti percaya benda pelik-pelik Itu bila dia mendap Kita pi tambak balik yang tu saja. Habis selesai balik lah Habis dah selesai ni Uruskan jenazah Balik di rumah buat apa Settlekan dengan segera hutang si mati Settlekan dengan kadar segera wasiat si mati Dan wasiat itu sepatutnya ya Kita kena prihatin dan pandang wasiat tu Duit dia ada satu juta Tiba-tiba dia wasiatkan Setengah juta Bagi dekat surau Al-Munawarah Seksyen 13 Wasiat tersebut tak sah Sebab melebihi daripada had Sepertiga daripada harta dia Tak boleh, tak boleh tunai Kalau kita tunai Maka kita tanggung dosa Bila selesai wasiat Maka faraidkan hartanya Ini satu benda yang Saya rasa kameraman saya dah faham apa-apa ni kita duk ulang sebab bab faraid ni orang Melayu cukup tak mau dengan faraid. Cukup tak mau. Dia duk anggap bahawa hukum Tuhan macam tak berapa adil, hukum dia adil. Dia duk nampak macam tu. Maka hati-hati dalam bab apa? Dalam bab faraid